Bismillahirrahmanirrahim. Kita telah tiba di chapter 8, which is about implementing virtual private networks. So this is also an important topic dalam network infrastructure security because kalau kita tengok sekarang ni di zaman PKP, di mana most of the remote workers ataupun kalau ada orang panggil nama lain dia adalah teleworkers. Teleworkers ni maksudnya orang yang bekerja pada rumah, right? So pasal PKP kan orang tak boleh nak masuk office dulu. So one of the most important element is ada implementing a VPN network dalam company tu. Pasal orang yang berada di rumah mereka perlu untuk access network resources yang berada di company. Contoh macam dia nak access internal system macam sistem HR ke, mungkin dia nak apply cuti ataupun dia nak check gaji ataupun mungkin dia nak access all the private information which only available in company punya intranet. So how they going to do that? Pasal dekat rumah tu dia hanya ada broadband internet di mana dia akan ada connection kepada ISP lah yang ada servis broadband. Okay, tetapi that is a public internet di mana semua orang boleh dapat boleh tengok dia punya traffic. So kalau kita nak buat somehow implement intranet dekat company dia, we need to have VPN so that we can bridge so that the home user can access the company intranet. And this is also true with infrastructure engineers. For example, if we have two branches, for example UiTM Shah Alam dengan UiTM Perak, so mungkin kita nak reducekan the cost, kita nak connectkan all these two branches using public internet. Okay, mungkin kita just subscribe broadband, tetapi kita nak bridgekan dua LAN ni. So takkanlah kita connect macam tu je kan. So of course kita nak ada supaya dia ada reachability guna intranet. So kalau kita gunakan public internet, dia akan ada routing issue dekat situ dan juga semua orang dia tak secure lah, semua orang boleh baca data kita keluar dan masuk daripada network tu. So again, one of the potent solution is by using virtual private network, ataupun in that case kalau kita sebagai network engineer kita akan buat dia site to site VPN lah. So kita nama dia site to site VPN. So itu yang kita akan try tengok hari ni lah. Okay, so the outline is first we will have some introduction about what is VPNs and different type of VPNs dan macam mana kalau kita nak implement VPN menggunakan IPsec, one of the protocol which we can use for setting up VPN, dan macam mana pula kalau kita nak implement site to site VPN, right? Kalau kita nak menggunakan CLI. Okay, so this actually you guys dah buat dalam lab punya exercise, dah buat dalam 2 minggu lepas. Dan inilah juga yang you guys kena hantar by the end of week 10 kan. Okay, itulah yang kita akan try tengok hari ni. Okay, so upon completion of this section, you should be able to describe what is VPN and their benefit and compare site-to-site VPN and remote access VPN. Okay, yang saya tunjukkan, yang saya bagi example untuk teleworkers tu adalah what we call as remote access VPN. Tetapi untuk VPN untuk site-to-site, untuk different branches, kalau kita gunakan public internet, kita akan buatkan site-to-site VPN. Right? So, dan juga dia punya objektif dia ini bila you guys graduate nanti kan nak jadi network engineer, bila orang tanya time interview, tolonglah jangan cakap bila orang tanya apa tu VPN, you guys cakap tak sure. So tak boleh pasal you guys dah ambil subjek ni. VPN is important concept dalam network security network security infrastructure. Okay. Okay, so first the overview. So apa dia VPN yang benefit? Again, saya ulang balik tadi, cost saving. So memang nowadays kalau contoh company macam startup, maksudnya company yang baru nak mula lah, right? So of course company yang baru mula dia somehow dia memang takkan ada the capacity ataupun the financial obligation untuk financial obligation, maksudnya dia ada financial stability untuk dia subscribe dengan direct internet ataupun dia nak subscribe dengan metro internet or something. Maksudnya dia boleh subscribe dengan lease line lah. So maksudnya kalau dia ada branch contoh HQ dan dia ada satu branch mungkin berada di mungkin dekat kedai dia ke something, mungkin kedai yang dia jual barang-barang retail dia kan.
Kalau boleh, one of the simplest solution, kita pergi dengan telco macam Telekom, dengan TM ataupun dengan Time, kita cakap, okay, saya nak connectkan branch saya ni, so saya nak subscribe list line. So list line tu boleh jadi metro internet, fiber boleh gunakan DWDM lah punya connection. Boleh nampak ke kamera saya? Sekarang boleh nampak kamera? Boleh sir. Dah boleh dah sir. Okay, so again tadi list line. List line ni mahal sebenarnya. Kalau you juga nak tahu, cost kalau kita nak subscribe list line 100 megabit per second 100 meg, 100 meg punya port. Contohlah kita nak connectkan dua site. So sebenarnya you guys kalau nak guna, contoh kalau saya ni bagi rate time time kalau you guys nak gunakan dedicated line list line, gunakan Metro E for example, dia akan cost you guys 1 tahun dalam 80k ataupun 100k, which is quite expensive, right? Dan you guys kena sign contract selama 3 tahun. So 3 tahun kena bayar dalam 80k. Is it possible? No, right? Jadi kalau untuk company startup boleh ke? Tak boleh kot. Is it possible nak bayar? Tak boleh kan? Berat nak bayar lagi kepada company. So apa yang selalunya ada? So kalau company startup, dia ada just dia connect dengan dia punya ISP, mungkin dia subscribe dengan Unify, dengan broadband, mungkin dia subscribe internet 300 meg broadband So dia bukan list line, bukan dedicated line dia guna broadband. Di broadband adalah di mana dia punya channel tu dia adalah shared line. Dia pakai broadband. Okay, untuk do that, we can also implement somehow macam virtual list line macam antara branch tu. So kita gunakan VPN. So selalunya orang akan gunakan VPN. So orang dekat router tu mungkin kita boleh set up guna IPsec, site to site VPN, supaya walaupun kita gunakan public punya internet like this one, kita gunakan public internet, tetapi since kita encryptkan dia, so kita nampak somehow macam kita ada list line walaupun tak ada so dia memang cost saving. Pasal kalau kita subscribe dengan Unify compare dengan kita ada list line tadi, kalau Unify sama kat sini boleh bagi rate kalau 300 meg sebulan, berapa kita bayar? 128, right? So tapi kalau dia register guna SSM, maksudnya guna company punya account, mungkin dia kena bayar dalam 300 I think. Yang itu 128 itu betul, itu rumah punya. Itu residential punya account. Kalau gunakan enterprise dia kena bayar dalam 300 something I think. Kalau dia gunakan, tapi still kalau kita compare dengan list line 300 darab 12 baru berapa? Baru berapa ribu, betul tak? So that is cost saving. Okay, tapi kena tahu broadband ni dia bukan dedicated. So dia adalah best effort. Itu lain. Itu nanti later on kita akan bincang ni lanjut. Tapi itu first, cost saving. Dan juga security, so dia boleh achieve apa list line buat dengan dia encrypt data tu. So kalau dekat public internet ni mungkin orang try nak intercept the data, dia tak boleh lah pasal kalau dia dapat traffic tu pun dia dalam bentuk encrypted. Dan dia juga scalable. So scalable maksudnya dia boleh set up VPN to any site. So kalau contoh dia masuk scalable ni, kalau contoh dia ada branch yang lain, so mungkin satu branch tiba-tiba dia ada another branch, so dia nak set up juga satu lagi VPN kepada satu branch lagi tu, dia boleh tanpa changing any fundamental design of their network. Scalable, anytime dia boleh tambah lagi. Dan dia juga compatibility. By right, most of major vendors nowadays, contoh macam Cisco, Fortinet, apa lagi, Juniper, semuanya dia akan implement standardized punya VPN punya protokol. Contoh dia akan either guna IPsec, PPTN ataupun L2TP ataupun OpenVPN. So that is open standard. So by right, kalau you guys punya device mungkin dekat HQ pakai Cisco, dekat branch mungkin pakai MikroTik, gunakan Juniper ke, so by right tak ada masalah, dia akan by right compatible. Okay, so untuk VPN, kita ada layer 3 IPsec VPN dan kita juga ada L2 VPN, right? So kalau contoh, kalau L3 VPN ni adalah di mana kita establishkan kita punya VPN ni menggunakan layer 3 lah, maksudnya menggunakan kita punya IP network. Tetapi ada juga what we call as layer 2 punya VPN. Layer 2 VPN adalah dia nampak sebagai dalam satu Ethernet network.
Boleh, kita boleh buat juga over IP network, tapi dia quite different. Dia ada bridging technology. Tapi so far yang cover dalam kelas ni adalah layer 3 VPN. Right, so kita boleh connectkan our branch, our mobile user dan juga pengguna telekomuter di rumah menggunakan connection VPN. Okay, far so good? Okay, sir. Okay, sir. Yes, sir. Okay, so kita tengok different VPN technologies. So kita ada first remote access VPN. So remote access VPN ni selalunya digunakan untuk telekomuter di rumah lah, maksudnya remote workers di rumah. So dekat laptop dia akan install satu software VPN client. So dekat bahagian company tu dia akan install satu VPN server selalunya lah. Kalau company Soho dia akan gunakan firewall juga. Untuk kalau gunakan Fortinet dia akan ada dia punya firewall dia akan ada firewall VPN-nya server lah dekat situ ataupun kalau mungkin company tu besar sikit dia boleh gunakan what we call as macam mana cakap dia ada nama dia VPN concentrator. So maksudnya memang ada server yang dedicated untuk terminate kan VPN punya connection. So ini selalunya kita gunakan untuk telecommuters lah. Tapi another one kalau kita nak establishkan connection daripada branches. So maksudnya kita tak nak buat from one laptop to another. So contohlah kita ada satu VPN device kat branches kita, satu router yang akan establish ni. So nanti semua host yang dekat dalam network branch tu dia akan connect kat router tu, router yang akan buat the VPN translation pergi ke HQ. So this we call as site to site VPN. Okay, boleh tak? So contoh kalau remote access VPN ni mungkin rasa you guys lagi expert kot. Pernah guna kot VPN ni masing-masing ni, hacker ni. Pernah guna tak? Tak pernah, sir. Tak pernah, sir. First time Tak dengar. pernah. First time dengar VPN, sir. Jangan innocent sangat. Alright, so contohlah saya kan ada for example, saya ada sekarang ada involved dengan projek dengan JPS, which is government punya agency. So saya perlu access dia punya server untuk saya upload code yang based on my consultant ni projek lah. So anyhow, government dia selalunya dia akan pakai IPsec IPsec. So dia dekat dia punya data center dekat Mampu tu dia akan ada dia punya VPN punya server lah kan. So saya kena connect pada rumah saya. So anggap saya ni telekomuter saya perlu accesskan server dia. Saya perlu access network JPS tu. So contohlah saya nak access file server JPS tu So contoh server JPS tu adalah this one, contoh IP this one 11.1.2.60, but this is only available dekat government punya, maksudnya Mampu punya dekat Mampu punya network sajalah, right? So bila saya connect, tengok dia cakap apa. Saya tak connect lagi VPN. So dia tak ada route pun pergi ke server tu kan. So by right kita akan ada satu VPN punya access lah. So in this case dia saya just gunakan built-in client dekat dalam saya punya komputer ni. So sebenarnya kat Windows 10 dia ada VPN client tau. So contoh kalau kita pergi kat setting ni, Windows 10. By the way, you guys nampak ke saya share screen ni? Takut tiba-tiba saya sembang-sembang tak nampak muka saya. Saya nampak. Sir. Okay, so contoh kalau kita nak pergi access VPN tu, kita boleh check I think dalam network. So pergi ke VPN ni. Right, so kita boleh tambah lah. So kita nak tambah VPN ni connection. So boleh namakan apa-apa nama dia. Tapi yang pentingnya dia punya type dia. So kat sini lah, inilah yang selalunya orang gunakan. Okay, so by the way, kita ada PPTP, kita ada L2TP over IPsec, kita gunakan cert, maksudnya kita gunakan public and private key, ataupun kita ada free shared key, gunakan PSK, okay, ataupun kita gunakan SSTP ataupun IKE. Dan sebenarnya ada juga yang selalu orang guna adalah OpenVPN. Tapi untuk Windows punya built-in client ni dia tak ada lah. Tapi in this case, yang saya nak akses ke Mampu punya network tu adalah saya menggunakan IPsec lah. Saya gunakan L2TP punya IPsec. So bila saya connect, this is saya pergi access this one. Let me try to run balik.
So now I'm connected dekat dia punya intranet. So bila saya connect, so somehow I can access server dekat dalam JPS punya network. So this is what we call as remote access punya VPN. Right? So dia adalah macam-macam lagi So even kalau kita ada commercially available punya produk. So this one is saya gunakan VPN, saya nak access untuk enterprise punya network. Okay. Sebelum tu ada soalan ke berkenaan dengan VPN ni? Just nak give you, mungkin siapa tak pernah tengok VPN kan. So tengok just sekarang ni saya boleh access lah network mampu. Okay, jelas Jelas sir. Jelas sir. Jelas So, sir. saya disconnect dulu. So, contoh kalau macam UiTM dia gunakan Cisco punya VPN. So I think this is UiTM punya. Yep, UiTM gunakan Cisco punya VPN and I also have VPN untuk my own SOC punya network. Dan kalau untuk commercial punya VPN ada juga. Selalunya commercialnya VPN ni kita anggap macam contoh kita pergi ke what we call contoh kita pergi ke cyber cafe kan. So kita connect dengan wifi. So kita nak avoid kan kita kena man in the middle punya attack ke apa. So maksudnya orang tengah tu orang boleh baca traffic kita, dia buat network traffic hijacking ke apa. So in order to avoid that, kita boleh gunakan commercial punya VPN juga. So maksudnya kita punya komputer ni kita akan connect kan dengan network VPN provider tu. Contoh yang in this case is I'm using NordVPN lah. Banyak ni dia ada Express VPN lah, NordVPN. A lot of providers out there. So kalau macam NordVPN ni yep. So NordVPN, so kita boleh connect lah. So by right dia dah tak remember password saya. So anyhow, dengan NordVPN ni kita akan connectkan dengan VPN yang commercial tadi. So somehow all of our connection from our PC to the VPN provider tu di encrypted lah. So traffic kita yang akan keluar tu daripada network dia, baru kita browse internet. So kalau kita dekat cyber cafe ke ataupun mungkin kita dekat public internet, so somehow kita punya connection tu lebih secure. Dan selalunya orang gunakan VPN ni, mungkin kalau siapa nak teka, kalau kita gunakan commercial VPN ni apa sebenarnya tujuan utama dia? Kod lah. Kita nak access network negara luar. Contoh macam Netflix je. Yes, kita nak bypasskan restriction lah. So maksudnya contoh. Untuk apa sir kita nak access negara luar punya network? Ni Luqman saja tanya ke ataupun okey lah, rasa Luqman saja tanya, tapi mungkin kalau siapa yang tak pernah guna VPN lah. So contoh kalau kita paling mudah paling dekat dengan kita, contohlah you guys ada subscribe dengan Netflix punya services. So Netflix dia akan restrictkan content tu based on country. So contoh kalau negara kita macam Malaysia, dia ada certain movie tu tak available dekat kita punya region, dekat Malaysia punya region. So apa boleh buat? So nak senang, kita just connect dengan VPN ni. Dan VPN commercial ni dia ada server dekat US. So somehow kita akan tunnel kita punya traffic tu pergi ke US dulu dan kita keluar. Dan bila kita keluar, somehow kita akan dapat, kita somehow macam US punya user lah, kita terminate dekat VPN server dekat US. So somehow kita boleh dapatkan konten-konten daripada US punya region. So kita dapat dah full access of Netflix. Itulah selalunya. Ataupun mungkin kalau you guys living in oppressed country, contoh macam China atau North Korea. So China punya negara, you guys tahu kan dia tak boleh access kepada Google, is it? You guys tahu tak? Dia sedar lah, dia Google, Facebook semua. Tahu. Baru tahu. Dia semua dia punya somehow dia punya Google, dia ada Baidu. I think kalau dia punya YouTube pun dia ada Weibo, I think. Lepas tu dia ada Facebook dia ada apa tak tahu. Anyhow, kalau orang dia nak somehow nak access kita nak access kepada luar, right? So orang China dia akan connect dengan VPN dia lah, walaupun that
that action is illegal. Illegal to use the VPN dekat China. So boleh, kalau kena caught, somehow boleh kena penjara, all of that lah. Tapi now orang still gunakan, dan dia ada banyak lah VPN services yang diguna untuk bypass restriction company, dia punya negara lah, right? So tu sikit kenaan VPN. Okay, so again VPN, ni dah tunjuk tadi. Right, so macam mana kalau kita nak implement VPN in term of side to side-nya VPN. Contoh kalau kita ni sebagai network engineer, kita nak buat connection between our branches. Okay, so between different branches pun kita nak secure kan. Okay, kalau contoh kita gunakan broadband internet saja. So one of the things yang kita boleh implement adalah kita boleh gunakan Cisco router lah untuk kita setkan IPsec punya tunnel between these two branches. Okay, so ini yang kita akan try belajar dalam section ni. So upon completion of this section, you should be able to describe the IPsec protocol and its basic function and compare apa dia panggil authentication header dengan ESP protocol dan describe the IPsec protocol. Okay. Okay, first kita pergi ke IPsec, which is IPsec ni kenapa dia adalah mungkin kalau kita gunakan commercial punya VPN, macam kita nak access macam NordVPN ataupun access VPN, selalunya dia akan gunakan OpenVPN ataupun SSL VPN. Tapi untuk enterprise, untuk company untuk enterprise, memang orang akan gunakan IPsec because IPsec ni is a proven, memang so far based on the vulnerabilities out there, kuranglah vulnerabilities kalau kita compare dengan VPN yang lain. So that's why IPsec ni sangat being favorite kalau dekat dalam enterprise punya environment. So ini IPsec punya framework. So IPsec ni is actually umbrella of VPN punya teknologi. Dalam tu ada macam-macam lagi kalau kita tengok dalam IPsec. Untuk IPsec punya protokol kita ada dalam tu sendiri dia ada authentication header, ESP plus AH. Okay, AH ni authentication header ni dia akan make sure yang kita punya data integrity. ESP pula kita nak ensurekan confidentiality. Okay, so selalunya kita akan gabungkan dua-dua lah, kita akan pakai. Okay, so untuk dia punya encryption, symmetric encryption, maksudnya data yang keluar masuk daripada network, intranet kita kepada public network, kepada intranet balik. Symmetric encryption tu kita selalunya akan gunakan DAS, 3DAS, AES atau SEAL. Selalunya orang gunakan AES lah selalunya. Okay, so untuk integrity, macam mana authentication header ni, dia boleh detect sama ada paket tu telah diubah atau tak bila dia travel through network. Kita akan kita akan melalui MD5 atau SHA lah, kita akan buat hashing. Bila contoh paket tu dia tengok MD5 punya checksum tu berubah dan dia tahu this packet has been changed lah dekat dalam network. Okay, so dan kemudian ni adalah authentication. So untuk authentication maksudnya macam mana kita nak tahu orang yang connect tu adalah orang yang betul. Kita akan gunakan pre-shared key, PSK ataupun RSA lah. Kita akan gunakan public and private key. So kita boleh gunakan asymmetric punya tu. So kita akan gunakan RSA dan juga dia boleh gunakan Diffie-Hellman. Okay, untuk dia exchange dia punya key tu. Okay, gunakan Diffie-Hellman. So ini adalah semua komponen tapi tak semuanya dia boleh implement. Maksudnya tak semua kita perlu implement. Contoh kalau kita nak runkan, mungkin kita nak make sure yang integrity of the data. Maksudnya kita tak encrypt pun data kita tu. Kita nak implement AH saja, integrity of data saja. Kita akan gunakan AH. Kita tak encrypt dia data tapi kita akan check dia punya checksum tu menggunakan SHA. Kita authenticate gunakan PSK dan juga untuk change key tu kita akan gunakan Diffie-Hellman. Dan kemudiannya contoh kalau kita nak make sure integrity dan juga confidentiality, maksudnya data kita tu kita encrypt, kita boleh gunakan ESP plus AH. So kita mungkin boleh pilih DAS ataupun 3DAS, AES, SHA, RSA dan Diffie-Hellman. Okay. Right, so bila kita pilih lah. So selalunya yang kita akan try buat nanti adalah kita akan buat ESP plus AH. Yang juga sebut dalam lab tu adalah ESP plus AH.
Alright, so kalau untuk confidentiality with encryption, so ini yang saya tunjukkan tadi, bila kita ada satu data, contoh satu message ni, pay 100 to $100. So kita akan tukar dia kepada binary dulu. Kita akan encrypt dia menggunakan PSK, pre-shared key, so dia jadi encrypted. Kita hantar melalui internet dan kemudian kita decrypt balik dan belah receiver akan dapatlah data tu. Okay. So untuk confidentiality kita akan gunakan DAS, 3DAS, AES atau SEAL. So contoh yang less secure adalah DAS lah. Dan actually DAS ni dia memang orang basically dah break. Ada orang dah tunjukkan paper somehow they can break DAS punya encryption. Okay, but so far yang contoh macam AES atau SEAL, so far tak ada lagi lah yang claim somehow they can break the encryption. Okay, unless they are using quantum computing lah. So that is different story lah. Okay. Okay, so untuk integrity pula kita nak make sure yang data ni tidak diubah ketika being sent over the network. Contoh dia hantar 100, so tak adalah hacker tiba nak tukar jadi 1000 ke. So kita akan implement hashing lah. So kita akan gunakan MD5 atau SHA. Tapi sebenarnya MD5 ni ada orang boleh break dah sebenarnya. So orang akan lagi prefer menggunakan SHA. Okay, SHA punya hashing. So dan seterusnya adalah authentication. Macam mana kita nak make sure yang orang yang nak establish VPN connection dengan kita tu adalah orang yang betul. Maksudnya is the right person authorized to do that. So dalam IPsec dia ada authentication mechanism dia. It can be either PSK, pre-shared key, di mana kita akan exchange the key. So contoh kita akan first authentication key dengan ID, kita hashkan dia, kita hantar dan orang akan gunakan key yang sama. Dia akan try hashkan juga dan dia akan comparekan dengan hash yang sender tadi hantar. Dan bila dia compare sama, then we have authentication. Or we can use RSA lah. So untuk RSA ni kita akan gunakan RSA punya protokol lah, private and public key. So dekat sini kita ada apa ni, kita buat key tadi tu, tapi sebelum tu kita akan encrypt lagi key tadi, hash tadi tu dengan private key kita. So dekat sana dia akan buat benda sama tapi at this time dia akan decrypt balik key tu menggunakan public key. So dia akan compare balik dia punya hashing tadi. Nak make sure sama atau tak. Okay, ini kalau kita nak added additional punya security lah. Kita ada public and private key. Okay. Dan macam mana kalau kita nak exchange the key, so kita ada mechanism lah. Contoh kita nak, kan perasan tak tadi kita ada nak apa ni, kita nak gunakan private and public key. So kalau kita nak exchange the key, kita ada cara dia. Selalunya orang akan gunakan Diffie-Hellman lah. So dia akan ada Diffie-Hellman group 14, 15, 16, 19, 20 or 21 atau 24. Okay, dia akan gunakan Diffie-Hellman. Ini adalah mechanism untuk IPsec change the key. So kalau siapa yang dah pernah buat lab 8.3, sebenarnya yang part Diffie-Hellman tu adalah di mana make sure yang group dia sama supaya dia boleh exchange dia punya key untuk dia set up dia punya encryption. Ada soalan setakat tu? Sebelum kita pergi more deeper about IPsec protocol. Okay? Tak ada saya. Okay, sir. Alright, teruskan Okay, sekejap. Okay, next adalah, okay, so kalau kita tengok IPsec yang protokol, kita ada authentication header, di mana kita only, kalau kita implement ni, kita hanya akan check dia punya integrity saja. Kita tak encrypt data bila dia keluar atau masuk daripada network. Kalau kita hanya ESP, kita hanya buat encryption lah, kita tak check dia punya integrity. Tapi kalinya kita akan buat both. So kita ada ESP header dengan AH header, authentication header. So dua-dua ni kita akan buat supaya kita boleh ensure data integrity dan juga confidentiality. So maksudnya kita make sure yang data tu been encrypted dalam network. In the same time kita make sure yang paket tu tidak diubah bila dia lalu dalam network. Okay. Okay, so kalau kita tengok authentication header untuk AH punya protokol, so di mana data tu memang dalam plain text. Nampak? All data is in plain text. So kita hantar.
Right? So kita untuk ensurekan integrity tu, kita either gunakan MD5 ataupun SHA. Okay, so contoh kita ada IP header, kita campurkan data dan key, dan kemudiannya kita akan hashkan dia. Bila kita hashkan, kita akan hantar data ni yang kita nak hantar tadi termasuk sekali dengan AH header. Dalam AH header tu akan ada dia punya dia punya checksum ni. Dia punya authentication data, di mana bila dekat receiver dapat, dia akan buka balik authentication header, dia akan buat hashing benda yang sama menggunakan key yang sama, dan dia akan comparekan dengan receiver punya hashing tadi. Kalau match, baru dia boleh yakinkan, dia maksudnya dia cakap okay, maksudnya data has not been tampered when it travel through the network. Okay, so ini AH. Kalau ESP pula, data tu kita hantar dalam bentuk encrypted. Right, so ini memang dia encrypted. So maksudnya bila contoh kita nak hantar dalam ESP punya header ni, dia akan tambah header ni, dia akan tambah new header. Right, so the whole thing of IP header, data header ni semua, dia akan encryptkan. Dia akan masukkan dalam ni, dia akan jadi payload kepada ESP punya header. So bila orang boleh buka sekalipun, all of this in the jumble up. Orang tak faham pun. Okay. Tetapi selalunya orang akan gunakan dua-dua lah. So orang akan gunakan so untuk ESP ni dan authentication header, dia boleh jadi dalam dua mode. Satu dalam transport mode, di mana dalam transport mode dia akan encrypt this one, dia punya data dengan ESP trailer, dan dia akan authenticate dari ESP header, data dan ESP trailer. Ataupun dalam tunnel mode, dia akan encryptkan sekali IP punya header, data dengan ESP punya trailer, dan dia akan authenticate dari ESP header atau hingga ESP punya trailer. Okey, kalau kat sini kalau tengok obvious, apa yang paling obvious kalau kita comparekan transport dengan tunnel punya layer? Tunnel punya mode. Siapa kat sini boleh ikut, boleh teka? Transport mode dengan tunnel mode. Tak tahu je. Okey, kalau dalam transport mode, perasan tak? Kita tak encryptkan dia punya IP header. Maksudnya, bila kita nak hantar trafik tu daripada sender ke receiver, kita hantar paket tu dia punya maksudnya ISP, maksudnya orang tengah yang ada dalam network tu, dia still boleh tahu ini daripada source ke destination apa. Nampak tak? Pasal IP header ni still dia boleh baca. Hanya data dalam ni je tak boleh baca. Berbanding dengan tunnel mode, dalam tunnel mode, everything is, even the IP header ni, dia akan encrypt. Yang tahu adalah IP sender dengan receiver, dia punya endpoint tu je. Tengah tu semua kita tak tahu sebenarnya IP ni untuk siapa dan apa. Even dia punya data sekalipun, nampak beza dia. So even IP packet tu dalam tunnel mode dia akan encryptkan. So dia punya maksudnya man in the middle tu, even dia dapat packet ni, dia tak tahu IP ni sebenarnya untuk siapa sebenarnya. Kalau untuk transport mode, dia still boleh tahu pasal dia punya IP header still there. So dalam IP header dia akan ada source destination punya IP. Data je dia encryptkan. Itulah beza antara transport mode dengan tunnel mode. Okay. So contoh kalau dalam tunnel mode, dalam home office, so kita boleh connect kat open network, ataupun dalam remote office, ni samalah, ni maksudnya remote access VPN, ni site to site VPN. Okay, ada soalan setakat tu? Setakat ini Ustaz. Alright, so nak rehat dulu atau kita teruskan? Okey je Ustaz. Kalau saya nak rehat pun okey, tak ada masalah. Okay, tak apa, kita teruskan je lah. Lalang kan. Okay. Okay. Alright. So dalam IPsec yang saya terangkan tadi, kita kena negotiate key tau. Key tu kita kena negotiate between the peers dulu. So dalam IPsec dia akan standardizekan juga dia punya internet key punya exchange punya mechanism. So contoh dekat sini kita nak implement. So ini contoh belah sender dengan receiver. Dia akan gunakan IKE untuk dia negotiate dia punya SA between peers. So maksudnya dia punya security stack ni dia nak guna apa? Contoh, first dia akan negotiate dia punya key lah untuk dia punya encryption tu. Tetapi
Dia juga apa yang dia akan negotiate adalah dia punya stack. Contoh dekat belah sini dia gunakan encryption dia AES, belah sini mesti guna AES. Kalau tak, contoh dia hantar ke sini AES, kat sini gunakan 3-dash. So of course belah sini tak boleh nak decrypt pasal algoritma lain. Sama juga kalau untuk dia punya SHA, kalau sini guna MD5, sini guna MD5. Kalau kat sini SHA, sini SHA. So dia kena make sure both of the stack ni sama. Okay, itu memang termasuk dalam punya protokol. Okay, kalau kita tengok dia nak negotiate key So contoh dia tulis kat sini, dia nak negotiate dulu. So contoh policy 5 dia akan pakai ini, dia payment group berapa. So dia akan negotiate dia punya policy dulu. Dan kemudian ni dia akan exchange the key dia punya symmetric key tu. Dia akan gunakan Diffie-Hellman. Macam mana kita dah terangkan dalam minggu lepas kan. So selalunya macam saya cakap dalam encryption, nak encrypt data tu kita akan pakaikan dia punya symmetric encryption. Tetapi kita nak exchangekan key itself, kita nak changekan our key itself, key untuk symmetric itu kita akan gunakan asymmetric, which is Diffie-Hellman ni lah. Kita akan exchange the key tadi. Okay, so kita akan verify dia peer identity. So dan kemudiannya kita akan negotiate pula IPsec methodology. So ni phase 1, ni phase 2. Phase 1 ni kita akan negotiate dulu ICA-KMP punya policy. ICA-KMP ni adalah protokol juga protokol untuk kita negotiate macam tadi tu, stack tadi tu. Mesti pakai AES, sini mesti pakai AES juga. Kalau nak sini nak Diffie-Hellman apa ni group 14, dekat sini pun mesti group 14. Okay, dan kemudiannya kita akan exchange the key, verify our peers punya identity, dan dekat phase tu kita akan negotiate IPsec punya policy pula. So maksudnya kat sini kita negotiate IPsec punya policy, dan kemudian after that we can start to sending data. Memang ada banyak step, tetapi this is how it is secured so that all of the circumstances has been what we call as called for. So maksudnya kan, semua ni dia bukan buat saja-saja tau. So contoh kalau dia nak buat polisi macam ni, dia nak make sure yang memang dua side tu memang dia dah negotiate stack yang betul. Key ni supaya key tu tak ada tiba-tiba orang nak buat make the middle punya attack, dia nak try cuba dapatkan dia punya private dia punya symmetric key ke. So semua ni dia dah based on standard and it has been proven and tested over and over again. Okay, so that's why IPsec punya protokol ni memang orang akan gunakan dalam enterprise security. Right, so kalau dalam phase 2 contoh dia negotiate IPsec punya parameter. So contoh dalam IPsec ni biasalah dia akan tengok berapa header tu berapa size. Contohlah dekat belah sini payload dia berapa size. Dekat sini payload pun mesti size yang sama. So itu yang dia akan try negotiate kan. Okay, itu dalam phase 2. Okay, so ini dalam IPsec. So kemudiannya macam mana kalau kita nak implement IPsec dekat site to site punya VPN So contoh kita nak connectkan different branches. Okay, so macam kita nak first buat. So first, step 1, kita akan make sure IPsec punya VPN negotiation dekat router belah sini. First one, host A akan send traffic kepada host B. Okay, contoh kita nak transfer A ke B kan, tapi A ni akan connected dengan router. So between this router, dia akan negotiate dia punya ini tadi, dia punya tunnel tadi, dia akan set up sekali. So mulakan dia akan buat phase 1 dulu, dan kemudian dia akan buat phase 2. After that, baru dia akan transmit dia yang packet antara host A ke host B tu dalam encrypted tunnel. Okay, so contoh di sini, bila information is exchanged, bila tiba-tiba tunnel yang established, dia akan send data tu. Dan bila tunnel tu, maksudnya kalau tunnel ni dah tak digunakan, tak ada interesting traffic nak send between router 1 dengan router 2. So maksudnya IPsec punya tunnel tu dia akan terminate lah. So bila nak hantar lagi, baru dia akan ulang balik semula this process. Buat dulu phase 1, lepas tu phase 2, tunnel has been established, baru dia hantar packet tu. Okay. And walaupun benda ni renyah tapi jangan risau pasal all is done by computer. So cepat je sebenarnya dia hantar negotiate. Walaupun akan ada added latency, tapi anyhow it's all been done by computers. Okay, oleh router tu lah. Okay, so untuk site to site VPN pula, ni macam tadi tu lah yang saya dah tunjuk tadi. So basically dia akan establish, selalunya dia akan connectkan over a network. Sorry, dalam public internet, selalunya internet lah. Okay.
Okay, so contoh inilah configuration task yang kita kena buat. Basically ni semua dah cover dalam Yogas punya lab tadi. So first kita configure ICA KMP punya polisi, dan kemudiannya IPsec punya polisi. Kemudiannya kita akan buat apa tahu? Sebelum ni sebenarnya ada satu lagi, kita akan ada access list. Kita nak define which one of the traffic is what we call as interesting traffic. Kemudiannya kita akan typekan ICA KMP dengan IPsec ni dan juga access list tadi dekat dalam crypto map. Okay, dan kemudian kita apply dekat polisi tu dekat interface dan kemudiannya baru IPsec tu establish dan dia akan jadi operational. Okay. Alright. Okay, so ini contoh SCL yang mana kita nak define interesting traffic tadi tu. Macam ni. So first kita buat, contoh kita nak traffic, kita permitkan IP daripada 192.168 kepada sini, this one. Okay, so ini kita nak allow lah supaya kita nak make sure kita nak tag traffic tu mana satu yang boleh lalu tunnel tu. Okay. Okay, so dia ada satu lagi. So tadi kita talk about IPsec kan. Okay, sebelum tu kita kena tahu kita ada juga tunnel yang tak encrypt. Kalau macam IPsec tadi, kita negotiate tunnel tu, okay, tapi dia all is encrypted. Tetapi ada juga case di mana kita tak nak encryptkan. So basically kita just nak buat tunnel supaya kita dapat next hop punya reachability. Ada juga which is GRE punya tunnel. Nampak? There is no encryption whatsoever dalam ni. So basically kita je buat tunneling. Kita just create a new IP dengan GRE punya tunnel. Kita just bawa existing punya packet. Kat sini mungkin siapa nak teka apa kegunaan GRE ni. Kenapa kita nak buat macam ni? Walaupun kalau kita tak encrypt, tak buat application semua, kenapa kita still nak buat? Anyone knows? Sebab nak cepat ke Doktor? Sebab nak cepat ke rasa? Okay, betul. Dia sebenarnya dia nak kalau dalam tak tahulah, ini pengalaman saya lah yang kalau saya tengok orang gunakan GRE tunnel ni adalah bila kita nak buat simplify kan dia punya routing. Okay, simplifykan dia punya routing. Okay, contoh kalau tanpa GRE tunnel ni, contoh ada dalam network yang besar kan. So kalau kita nak buat routing, mungkin kita kena setkan hop by hop punya. Maksudnya kalau kita nak traffic sini lalu pergi ke sini, kita kena set hop by hop punya routing tu semua kan. Nak senang, kita nak avoid all that, kita just buat satu GRE tunnel je. So bila router ni, dia nak pass traffic ni, dia akan nampak satu hop je, next hop pergi ke sana. Tanpa dia perlu tahu yang dalam ni semua all the complex network tu. So dia nampak satu one hop. So selalunya orang gunakan GRE untuk tu. Simplify kan routing. Tak tahu lah, itu pengalaman saya lah. Okay. So selalunya orang gunakan routing. Dia nak simplify routing, dia gunakan GRE tunnel. So for this one ni orang tak guna IPsec apa, orang apa ni lah. Memang dia tak ada encryption. Kalau kita dapat je paket dalam ni, kita basically boleh buka balik paket yang dalam ni. Without any encryption. Okay, kita rehat dulu sebelum kita sambung. So ini adalah the first phase tadi tu. Dalam first phase kan, kita akan negotiate dia punya ICA KMP punya polisi ni. ICA KMP ni sebenarnya adalah nama panjang dia. Nama panjang dia adalah Internet Security something. Dia panjang. Basically adalah polisi kita nak exchange kan nak exchange kan kita punya stack of the IPsec tu. Okay. Mungkin kalau you kan nak buat bacaan, ada sebenarnya ICA KMP. This one. Internet Security Associate and Key Management Protocol. Memang is being used, contoh kat sini, dia nak, apa ni, dia nak... Rasa tak nampak. Oh, ni saya nampak. Tak nampak pula. Oh, okay, sorry. This one. Sorry. Ni, Internet ICKMP tu sebenarnya adalah dia punya nama panjang dia Internet Security Associated and Key Management Protocol. Again, benda ni senang cerita adalah protokol yang digunakan untuk kita establish stack kalau kita nak establish IPsec punya VPN tadi. So dulu kan masa cakap kat sini ada guna MD5, kat sini ada guna apa kan. So kita dah make sure both side dia boleh setuju dia nak gunakan stack apa. So even kalau kita tengok kat sini implementation dia, dalam Cisco router implement ICKMP untuk kita negotiate VPN. So digunakan. So kita akan tengok lebih lanjut.
So kita rehat dulu 5 minit. Okay?
Okey, kita sambung boleh? Boleh sir, boleh. No problem. Alright. Okay, so seterusnya adalah ISA KMP itulah. So, senang cerita, jangan kompleks-kompleks. Just ingat, ISA KMP ni adalah di mana kita gunakan protokol ni untuk kita negotiate. Kita nak make sure sender dengan receiver bila nak establish tunnel tu, dia akan menggunakan stack yang sama. Contoh, untuk encryption, dia akan gunakan AES. Okay, dua-dua side akan gunakan AES. Belah sini MD5, dia ni akan gunakan MD5. Right, so itulah kegunaan ISA KMP ni. Okay. So, kalau kita tengok sini, dia akan ada default punya polisi. Tapi, of course, yang you guys buat dalam lab tu, kita tak setkan default lah. So, contoh dekat sini, kita akan letak, contohlah kita buat dia punya polisi 1. So, kat sini nanti kita akan set. Perasan tak? Kita akan set hashing dia, kita akan pakai SHA. Authentication kita gunakan, contoh, dalam in this case, kita akan gunakan pre-share. Maksudnya kita akan pakai PSK lah, pre-shared key. Contoh, untuk dia punya helmet dia akan gunakan group 24. So, belah sana pun make sure akan guna group 24. So, lifetime. Contoh, key tu dia akan expired berapa second. Okay, so 3600 ni kita bagi dengan 60 berapa? Dia akan expired, dia akan tukar key setiap berapa dah. Okay, untuk dia punya ni lah, dia nak negotiate dia punya key tu. Dan juga encryption dia, AES. Nampak? So, this one, kita gunakan supaya kita boleh negotiate both side. Faham tak? Itu adalah kegunaan ISA KMP ni. Alright? Seterusnya kita kena setkan dia punya keyring. So keyring ni adalah di mana kita akan setkan dia punya peers. So dekat sini kita akan setkan dekat sini password pre-shared key tu. Contoh kat sini Cisco 12345, dekat belah sana pun kena Cisco 12345. Dan kita kena setkan IP of each other supaya dia tahu dia nak send packet ni dekat siapa untuk dia negotiate dia punya tunnel tadi. Faham tak? Contoh kalau R1 dia punya tunnel endpoint adalah dekat sini. So 172.30.2.2. So untuk R2 pula dia punya endpoint adalah this one. So dia kena letak IP 172.30.2.1. Boleh tak setakat ni? Boleh sir. Okay, so Okay, sir. selepas tu adalah untuk kita set IPsec punya polisi pula. Okay, so sekarang ni tunnel dia tak ada lagi, tapi somehow kita kena define. So satu lagi, kalau kita nak definekan IPsec punya ni, one thing yang kita kena define adalah trafik mana yang kita boleh masukkan dalam tunnel tu. Kalau dalam term IPsec dia panggil interesting traffic, kita kena define. So macam mana kita nak define trafik tu yang mana yang kita boleh masuk dekat tunnel tu, kita akan setkan access list. Ini adalah extended ni access list, nampak? Kita akan permitkan 10.1.1. ni. So maksud ini yang akan masukkan. So untuk pelayan R2, dia masukkan dia punya LAN. So this one is the IP yang available, yang boleh kita masukkan dalam tunnel. Nampak tak? Okay. So kemudiannya, kita kena setkan ini polisi dia. So kita setkan IPsec, transpose set. So kita letakkan nama dia. Dan kemudiannya kita pilih polisi dia. Sama ada kita nak letak AH header saja ke, ESP header saja ke, ataupun kita nak guna AH header dengan ESP header sekali ke. Dan kalau kita dah pilih, for that one, kita kena pilih. Contoh, macam ni. Selalunya kita akan pilih, kita nak buat dua-dua. Kita nak ada AH header dengan ESP header sekali. So maksudnya kita nak ada kita nak ada dia encryption dan juga kita ada integrity sekali. Maksud AH dengan ESP. So kita akan pilih selalunya ESP SHA hashmap macam ni. Nampak? So ini polisi untuk IPsec tadi. So kita pilih this one. Okay, boleh. Selalunya tak tahulah. Kalau you guys tengok ada Cisco punya configuration punya teknologi ni, apa yang you guys rasa tak betul? Dekat sini boleh mungkin boleh try teka lah. Apa yang tak betul sebenarnya? Bukan tak betul lah, maksudnya tak patut. Tak tahu lah, saya just teka. Apa mungkin apa yang perasan? Password secret tu rasa. Secret? Ya, password. Kan tak tahu. Saya tak tahu. Saya tembak je. Tahu. Dia tak patut bagi suggestion.
Macam mana? Dia tak patut bagi suggestion bila question mark tu. Oh, dia tak bagi suggestion supaya nanti takut orang boleh teka macam tu Ah, Kalau saya lah kan, kalau yang saya akan question, bagi saya lah Cisco ni dia cuba mengkomplekkan keadaan. Dia benda ni adalah redundant. Macam tadi yang cakap dia ada Syafiq cakap ada suggestion kan. Okay, ni betul dia ada banyak dia punya option kan. Kan sebenarnya semua ni kita dah set dekat ni. Pasal tak kita dah buat dekat ISA KMP ni. Benda ni kita dah set dekat sini lah sebenarnya. Kita nak pakai SHA, kita nak pakai David Hellman ni semua kan. So, kenapa kita nak pilih lagi kita punya, nampak kat sini? Kita pilih. Kalau kita nak guna ESP, kita dah pakai AES ke DES. Betul kat sini, kita nak pakai AH, apa kita nak pakai. Faham tak? Dia dua kali redundant. Cisco is Cisco. Dia juga komplekkan keadaan. Sebenarnya bagi saya, the best thing is, bila kat sini, kita hanya boleh pilih sama ada kita nak guna AH, ESP ataupun AH plus ESP. Itu je. Pakai 3 option dia. Tak perlu kita nak set lagi, kita nak guna AES ke, guna SHA ke apa. Pasal benda ni, kita dah set dekat ISA KMP tadi. Faham tak? Redundant bagi saya. Cisco dia memang suka komplekkan keadaan. Benda yang dah ada dia nak lagi. Faham tak? Right? So, inilah one of, kalau saya lah pendapat saya. Kenapa? Dia cuba mengkomplekkan keadaan tau. Kalau kamu perasan nanti, kalau kamu guna mungkin Juniper pun komplek juga. Kalau contoh kamu guna Huawei kan, dia straightforward. Dia dah set tadi, dah. Tak perlu nak 2 kali. Selalunya lah, nanti kalau kamu kerja nanti kamu akan perasan. Okay, Cisco dia memang Cisco. Dia banyak kali tanya. Okay. So, inilah kita set kan, kita nak pakai ni ke, okay, kita setkan dia punya polisi. Dan, bila kita dah set tadi ICKMP, kita dah setkan kita punya access list. Lepas tu, kita dah setkan kita punya IPsec punya polisi. Sekarang ni, yang akan tightkan together, maksudnya akan jadikan semuanya berangkai, maksudnya dalam satu singular policy is CryptoMap. CryptoMap sebenarnya memang dalam Cisco dia yang akan tightkan together. So contoh kalau kat sini kita akan kita boleh tengok. Okay, so kita setkan CryptoMap dia punya policy map time ni something, tapi kalau kita tengok dalam ni dia punya configuration, tak tahu you guys nampak ke tak? Boleh nampak tak yang belah tu? Dia tulis kat situ mesh address 101. Itu adalah nombor access list kita. Faham tak? So kita set kan, kita nak dalam tu kita nak gunakan access list yang kita set tadi 101. Boleh. So nampak tak untuk set transform tu pula apa ni kita punya IPsec punya polisi tadi. Kita set tadi. So ini kita letak kat sini. Dan ni peers kita. Nampak? Again Cisco being Cisco. Ini sebenarnya kita dah set dekat ICKMP tadi kan. Nampak dia tanya lagi. Peers. 2 kali kerja lagi. Nampak? Ini sebenarnya kita dah set dah kat ICKMP. Sebenarnya dah ada dah information tu dalam R1-R2 tadi. Kita dah set dekat dalam ICK dekat dalam kita punya polisi tadi. So anyhow ni dia buat lagi tu lah. Okay. So group apa dia Hellman. So ini lah kita set as kita tightkan together. Dan after that yang penting juga another one is kita kena setkan, kita kena apply. So, tadi tu kita dah configure. So dekat mana kita nak apply? Kat interface mana? So kita kena masuk dalam interface. Kita kena applykan dekat interface tu. So contoh kita nak apply dekat sini untuk R1. So kita masuk interface serial 0/0. Kita akan applykan CryptoMap tadi tu. Baru dia akan ada semua configuration yang kita guna tadi. Boleh tak? Sama juga dekat R2. And sekali kita akan setkan interface. Boleh? Okay, so kalau mungkin you guys nak visualize dalam kepala kan. So senang, first kita akan set ICKMP punya negotiation. Kita set peers, kita buat apa semua. Kemudiannya kita buat apa? Set access list, betul tak? Dan kemudiannya IPsec policy, CryptoMap, dan kita apply dekat serial. So ada 5 step sebenarnya. Okay? So far so good? Okay, sir. So nampak macam susah tapi sebenarnya memang kompleks. Cisco mengkomplekkan keadaan. Right? Tapi itulah. Bila ada semua ni, ada 5 step ni, kita dah boleh establish site-to-site VPN menggunakan IPsec. Okay? Sir, yang CryptoMap kan yang group tadi kan ada sampai 24 tadi kan? Ada. Betul. Kan? Kalau
saya ada try buat itu kan. Satu group dia ada 5 je. Memang expected dalam Dia dia tak support ke macam mana? tak support sebenarnya. Oh, So Oh. itu dia punya challenge tu. So kalau tak support nak pakai apa? Oh, ada solution dia. Dia. Sebenarnya dia dua-dua asalkan sama je dia punya defense helmet tu. Itu Ah, penting. Yang penting dia supaya dua-dua sama supaya dia boleh exchange dia punya key tadi tu. Asalkan sama je defense helmet ni group tu. Oh, group helmet dia. Up lah tunnel tu. Okay? Okay, ada soalan lagi? Kus nak tanya ke? tak, terbuka. Oh, terbuka. Alright. So kalau tak ada soalan dan kita teruskan sikit lagi nak habis. So kalau IP site ni kalau kita nak test, kita kena ping lah. Kan macam tadi kita dah belajar tadi, bila kita establish tunnel tu dia akan establish bila kita pakai saja. So contoh bila ada traffic nak send daripada LAN ni kepada LAN ni was this one, dia termasuk this packet ni dia termasuk dalam interesting traffic tadi tu kan. Dalam access list tadi. So bila ada je dia akan first establish tunnel tu dulu. So perasan tak bila kita nak ping ni dia akan ada packet loss dulu first. So pasal at this point dia akan establish dulu. Dan after that dia akan boleh transmit lepas tu. Okay, boleh ya? Okay, so kalau bila dah establish kita boleh tengok lah. Kita guna command show crypto ICKMP SA. So this one kita tengokkan apa dia punya ICKMP punya dia punya establishment between VPN tu, apa yang dia nak establish. Dan kalau kita nak tengok IPsec tunnel tu establish ke tak, kita boleh gunakan show crypto IPsec SA. So this one is the actual tunnel yang been established between R1 dan R2. So itu sajalah site to site VPN. Okay, so banyak kita dah belajar. Kita belajar different teknologi dalam VPN. Ada teknologi IPsec, PPTP, macam-macam lah. Dan kemudiannya type VPN ada dua, ada remote access dengan site to site VPN. Yang kita buat dalam lab tu adalah site to site VPN menggunakan IPsec. So dia akan ada 5 step. Dia first dia akan establish dia punya ICKMP, kita set access list, kemudiannya kita buat IPsec punya policy, kemudiannya kita buat apa? Crypto map, dan kemudiannya kita akan apa? Last kali, siapa yang anyone? Last one dalam 5 step tu. Apply dekat interface. Okay, so tu je lah. Ada question sebelum kita endkan our session? Tak ada, sir. Kalau tak ada, Alhamdulillah. Right, so kalau tak ada, then I would like to remind you guys by the week 10, boleh tengoklah deadline dekat YouFuture tu, kamu mesti submit untuk your second assignment lah, which is lab 8.3 yang pasal site VPN ni lah. Okay, dalam tu ada banyak soalan, please make sure semua kamu dah jawab dan kena sertakan juga packet tracer supaya saya verify yang memang kamu betul-betul configure. Alright, so saya akan verify. Itulah markah kamu banyak tu untuk your lab punya assessment. Okay, so kalau tak ada apa-apa lagi, then Assalamualaikum. I see you guys, I think this this Wednesday untuk sesi lab. So sesi lab kali ni adalah giliran group 1. Okay, group 1, group A lah. Okay, untuk datang ke lab, untuk physical lab. Okay, so kalau tak ada apa-apa lagi, so saya tangguhkan kelas kita dengan tasbih kifarah Rasulullah. Okay, so Assalamualaikum semua, jumpa Rabu ni.